So hari ni saya nak tunjukkan satu tips yang sangat mudah dan simple dalam Excel. So, jom. Tips yang saya maksudkan ialah copy worksheet. Korang tahu tak? Tips ni sangat berguna tau. Kalau kita nak gunakan data atau tabel yang sama tapi tak mengubah apa-apa pun data atau tabel yang asal. Mari saya tunjukkan tips ni. Mula-mula, korang buka fail Excel. So, klik. So, move or copy, right? And then korang klik move to end, create a copy. Lepas tu korang tekan OK. So, tara. So, korang bolehlah apply tips ni dalam kerja seharian korang. So, sekian saja. Please like, share and subscribe Pro Database. Bye!